Terdahulu saya mengucapkan terima kasih kepada pihak SSM yang memberi peluang dan luang kepada peniaga-peniaga dan ahli-ahli saya, ya, ahli-ahli persatuan, untuk orang kata untuk join kursus-kursus yang sebegini. Saya rasa kursus sebegini memang eloklah untuk peniaga, terutama sekarang ni berkenaan dengan SSM. Mungkin ada kalangan peniaga ni yang dia tak tahu apa yang dia dapat benefit masuk dalam SSM ni, ya. Di mana peluang-peluang saya tengok kat sini memang bagus kalau diberitahu tadi oleh pengurusi tadi. Banyak peluang yang kita dapat, terutama geran untuk perniagaan, ya. Saya menyerulah kepada semua. Saya rasa siapa yang bayar SSM, katalah SSM ni cuma RM30, RM60. Saya rasa yang benefitnya banyak. RM30 tu saya rasa kita boleh menyimpan segala data. Bila kita nak buat pinjaman, kita memerlukan SSM, terutama sekali bagi anak-anak muda. Anak-anak muda memang wajiblah kalau boleh, yang mereka tak kira lah di pasar malam ke ataupun online ke, atau peniaga-peniaga yang kecil atau besar pun, mereka kena perbarui SSM. Karena dengan SSM inilah orang kata mereka boleh menyimpan data. Orang kata kalau nak meminjam dengan pihak bank ke, pihak tekun ke, pihak AIM ke, semua mereka kena ada SSM.